Hi, Assalamualaikum and salam sejahtera. So under this video, I'm going to cover the rest of the question okay, yang kita tak sempat buat dalam sesi tutorial lepas lah. So I try to finish everything by this video, okay, for chapter 5. Okay, so the first one we have question 2. So for your information, this is under subtopic 5.2. Okay, it's a continuation from work energy theorem, right? Okay, so a stationary object of mass 3 kg is pulled upward by a constant force of magnitude 50 Newton. Determine the speed of the object when it is travelled upward through 4.4 meter. Okay, so maksudnya sekarang awak ada satu objek yang seberat 3 kg dan objek tersebut telah diangkat ke atas sejauh setinggi 4 meter oleh a constant force yang bermagnitudkan 50 Newton. Okay, so sekarang dia nak speed. Okay, so dekat sini, okay, kita boleh menggunakan konsep work energy theorem lah, iaitu work net, okay, work net, it's equal to the change of kinetic energy. Okay, so maksudnya delta K lah. So delta K dalam dia kita ada K final minus dengan K initial. Okay, so untuk kita kira work net, so formula kita work kan, work is equal to Fs cos theta. Okay, so since here in the equation here is work net, so maksudnya work net is equal to force net as cos theta. So meaning we need to study what is the total force acting on the system. Okay, alright. So Fs, F net as cos theta. Okay, so sekarang kita ada information berkenaan dengan mass, kita ada information berkenaan dengan force, and then we also have information berkenaan dengan 4, okay, iaitu displacement. Alright. So apa yang kita boleh buat sekarang, okay, determine the speed of the object. Alright. Lagi satu ni. Okay, so kita ada initial velocity dia sama dengan kosong. Okay. So first kinetic energy final ada value. Okay, sebab dia tanya determine the speed at the final point lah, iaitu dekat 4 meter tu berapa. So maksudnya kita tak boleh cancel. So kinetic initial kita boleh cancel because we have no initial velocity. Alright. So yang kita tak ada sekarang adalah force net. So, apa yang kita boleh buat, kita kena study lah free body diagram of the system. Okay, so the system here, okay, ada satu weight ke bawah. Okay. So, ada satu lagi force yang naikkan dia ke atas, iaitu external force. Okay, so maksudnya dari segi total force acting on the system, okay, so summation of force acting on the system, first we have force, okay, minus dengan weight lah. Okay, sebab force tu ke atas and direction motion kita pun ke atas. So, meaning force tu lebih besar daripada weight. Okay, so kita nak study total force saja. Okay, we don't need to study MA ke kosong. Kita nak study force apa yang ada dalam sistem kita. Okay, so external force dah diberi kan, value dia adalah 50 Newton. Okay, and weight is equal to mass darab dengan gravity, iaitu 3 darab dengan 9.81. Okay, so my answers here, it's equal to 50 minus 3 times 9.81. It's equal to 20.6 Newton. Okay, so that is my force net, iaitu total force acting in the system. Alright, so dah dapat force net, barulah kita masukkan dalam equation kita, iaitu 20.6. Displacement kita dah ada, iaitu dah diberi 4 meter. Okay, and cos theta, theta will be the angle between the net force and direction of displacement travel. So sekarang kita tengok, tadi adalah net force yang besar kan, so maksudnya total force kita adalah menghala ke atas lah. Okay, so force kita menghala ke atas, total force kita. Okay, and then the direction of force pun ke atas. So meaning they are in the same direction. Okay, so bila dia same in direction, so meaning the angle between F dan juga S, it's equal to 0. Okay, so kinetic energy final 1/2 mv square. So V tu kita nak cari. So bila kita tekan calculator, kita akan dapat V kita bersamaan dengan 7.41 meter per second. So that is the answers. Okay. So ingat, kat sini adalah work net. So meaning that you need to study all the forces acting on the system. So sekarang sistem kita melibatkan satu komponen saja. So tak ada masalah. In case if our system involving 2 components. So meaning contohnya dia bergerak dalam inclined surface lah, andai kata. Okay. So maksudnya you kena cari total force acting on the system in terms of X dan juga Y component. So meaning you need to identify the magnitude of all the forces acting on the system, barulah you boleh masuk kat sini. Okay, dia bukan individual force, it's a total force. Okay, so itu satu konsep yang penting lah. Alright, settle yang itu.
So next question, macam ni, okay. A block of mass 2 kg is slide 0.750 meter down an inclined plane that slopes downward at an angle of 36.9 degree below the horizontal. If the block starts from rest, meaning your initial velocity will be equal to 0. So calculate its final speed, you can ignore the friction. Okay. So apa yang kita boleh buat kat sini? Kita ada dua cara. Okay, iaitu you boleh guna cara conservation of energy, iaitu energy initial is equal to total mechanical energy at final. So nanti you pecahkan lah. Kinetic energy initial tambah potential energy initial is equal to kinetic energy final tambah potential energy final. Okay, so mungkin you boleh cancel mana yang boleh cancel. So dia kata tadi initial velocity kita is starting from rest. So meaning our initial velocity kosong. Okay, so lepas tu apa lagi boleh cancel? Okay, at the final speed. Okay, so maksudnya kalau dia punya motion ni, awak nampak gambar dah diberi. Okay, so initially dia hold at a certain height. Yang ini adalah initial position awak. Okay, sebab kita tengok direction of motion. So maksudnya ini adalah initial start kita, initial point kita, and then this is our final point. Okay, so maksudnya at the final point, H kita dah berada di bawah. So meaning our H is equal to 0 lah. Okay, so maksudnya MGH final kita boleh cancel. Okay, so sorry, tadi kinetic energy bukan MGH kosong. Okay, so lepas tu tinggallah MGH is equal to 1/2 mv square. Okay, so M dengan M kita boleh potong. G 9.81. H dia adalah kita kena resolve saya rasa. H dia adalah okay, so yang diberi ni adalah the inclined surface. Okay, so contoh kat sini. Okay, yang diberi tu adalah yang ini. Distance yang ini. Okay, iaitu 0.75. Kosong. And then dia bagi kita angle kat sini 36.9. Okay, so apa yang kita nak, yang kita perlukan adalah H, iaitu yang ini. Berapakah dia? So kita bolehlah menggunakan equation sin theta 36.9 is equal to opposite over hypotenuse. So my opposite is H. Hypotenuse saya dah diberi 0.750. So H is equal to 0.45. Okay, meter. Alright, that is my H. So dah dapat H, barulah boleh masuk dekat sini. It's equal to 1/2 V square. So rearrange your equation and you will get your final velocity lah. Okay. So my final velocity is equal to 2.97 meter per second. Okay. So ini adalah method pertama. Okay. Tapi yang utamanya untuk subtopik ini kan dia under work energy theorem kan. So saya akan menggunakan method yang work energy theorem lah. Okay, iaitu work, ni method yang kedua Okay, work energy theorem state that work is equal to the change of kinetic energy. Okay. So sekarang ni ini adalah work net ingat. Okay, work net. So kita kena masukkanlah formula force net as cos theta will be equal to K final minus K initial. So mana yang boleh cancel? Kita boleh cancel. So K initial boleh kan? Sebab U kita kosong. Okay. So K final kita boleh cari velocity dia, kita nak carilah. So F net kita tak ada sekarang ni. Displacement dah ada. Okay, yang dah diberi tu iaitu 0.75. Theta pun tak ada masalah, kita boleh cari. So tugas kita sekarang adalah untuk study apakah total force acting on the system in the direction of motion. Sebab apa? Sebab kita punya equation sekarang berkait dengan kinetic energy, meaning ada V. Okay, so maksudnya kita akan study force, net force yang sama direction dengan motion. Okay, so maksudnya lagi satu komponen tu kita dah tak payah study dah. Okay, so now this is our system. Okay, first we have weight ke bawah, dah dilukiskan kat situ. And then we have normal force. And so dia kata kat situ ignore the friction force. So meaning we have no friction force. We also have no tension, we also have no external force. Okay, so maksudnya dalam sistem ini kita ada dua force sahaja, iaitu normal dan juga weight. Okay, so sekarang ni saya cakap force net yang kita nak dalam equation kita yang ini adalah force, total force acting in a direction of motion, yang sama direction dengan motion. Okay, so maksudnya motion kita sekarang berada di dalam X component. Okay, dia macam ni. So throughout the X component lah.
Okay, so maksudnya kita kena study total force in X component only. So if you look at our free body diagram, okay, so there is only one forces that will act in X component, iaitu weight in term of X component. Okay, yang ini weight in terms of Y component lah. Okay, so normal force dalam Y component, so kita tak perlu study normal force. Okay, so maksudnya summation of force in the system is equal to okay, weight in terms of X component lah. So ini adalah theta kita. Theta kita boleh ambil yang ini. Okay, so maksudnya weight in X component tu adalah in opposite side. Okay, so maksudnya kita akan gunakan sin lah. Okay, so mg sin 36.9. Okay, so maksudnya lepas tu kita dah tak ada lagi dah komponen ataupun force yang acting in X component kan. Okay, so maksudnya itu sajalah force kita yang berada dalam komponen yang sama dengan direction of motion. Okay, so kita kena kira. So mass kita dah diberi ke atas sama dengan 2 kg. Okay, so ni adalah 9.81 sin 36.9 degree. Okay, so when we calculate, we have our total force ataupun force net in the direction of motion is equal to 11.8 Newton. Okay, so barulah kita boleh masukkan dalam kita punya equation. Okay, alright, so 11.8 Newton. Okay, darab dengan displacement dah diberi ke atas iaitu 0.75. Okay, cos. Okay, so kita tengok direction of motion kita ke bawah. Okay, ke bawah. This is direction of motion. So lepas tu kita tengok work in terms of I component tadi, direction dia pun ke bawah kan macam ni. Okay, so maksudnya they are in the same direction. So meaning our theta ataupun our angle between the force net tadi dengan displacement adalah sama direction. So meaning cos yang theta kita adalah sama dengan kosong lah. Okay, kosong. Alright, so okay, final 1/2 mv square. So mass tu kita dah ada kan, so masukkan sajalah. Okay, sekejap. Mass tu dah diberi tadi iaitu 2 kg. So v square. Okay, so when you rearrange your equation, okay, you akan dapat jawapan bersamaan dengan 2.98 meter per second. Nampak tak jawapan dia lari sikit lah, tapi dua-dua method ni diterima. Okay, tak ada masalah. Alright. So that is how you determine the velocity. So sama ada awak boleh gunakan konsep conservation yang biasa kita gunakan ataupun konsep work net ni iaitu work energy theorem. Okay, ingat kalau nak cari velocity ada dua cara. Okay, so contoh kalau tak berjaya guna cara ni, you boleh guna cara yang ini. Okay, so kebiasaannya macam tu lah. Okay, so settle. Alright. Okay, so ingat kalau nak menggunakan equation ini dan awak punya sistem tu melibatkan dua komponen. So you kena tengok komponen mana yang berkait dengan kinetic energy, iaitu yang berkait dengan velocity. So maksudnya force dekat sini you hanya study pasal force yang sama direction dengan kinetic sama direction dengan velocity saja. So sekarang ni contoh kita punya X kan dalam komponen kita punya velocity kan, motion kita dalam komponen X saja. So sebab tu kita study force net in term of X component. So we don't need to study force in term of Y component iaitu normal. Don't need. Okay, buang masa. Okay, so tadi motion kita ke atas. So maksudnya kita kena study berkenaan dengan force acting in Y component sajalah. So sebab tu saya studykan total force saya hanyalah ada external force tadi itu ke atas dan juga weight ke bawah. Okay, so I don't need to study force acting in X component. Lagipun force acting in X component tak ada dalam sistem inilah. Okay, so macam tu je. Okay, cara you nak apply work energy theorem. Kita tengok motion kita tu ke mana and then we only resolve forces in that component only. Okay, so next we have an object of mass 2 kg move along the x-axis and is acted on by a force. Okay, so figure above shows how F varies with distance travel. So the speed of the object at s is equal to 0 is equal to 10 meter per second. So determine the speed at 10 meter displacement. So meaning, okay, dalam gambar ni awak diberikan graf F versus S. So benda yang paling penting kalau awak tahu, information yang boleh dapat daripada graf ini adalah area under the graph. Okay, area under F versus S graph adalah bersamaan dengan work. Okay, so work lah. Okay, so maksudnya kat sini, kalau contoh dia minta kat sini speed at 10 is equal to
displacement 10. Okay, so maksudnya dia nak split kat sini lah. Okay. So apa yang awak boleh buat adalah awak boleh menggunakan formula work energy theorem juga. Okay, sebab apa? Sebab kita akan ada information berkenaan dengan total work acting on the system, iaitu dengan cara kita mengira area under the graph sampailah displacement 10 meter. Okay, so kita kira area dulu. Okay, so that will give us value about work. Okay, so work is also equal to area under graph. Okay, so kita kira lah area kita. So the first area yang inilah. Okay, ni A, ni area B. Okay, so maksudnya area A tambah area B. So 1/2. Okay, darab dengan, ini adalah trapezium kan. So maksudnya kita kena tambah lah. Ni adalah 4, yang ini tambah 6. So 10. That is the parallel side of the trapezium. Okay, darab dengan ketinggian trapezium kita adalah 10. Okay, so itu area pertama. So tambah area kedua. Okay, 1/2 darab dengan parallel side dia adalah berapa tu? 10 minus 6, so 10 minus 7. Sekejap, saya padam sikit. Okay, so dekat sini adalah 10 minus 7, so dia adalah 3. Tambah dengan 10 minus 6, 4. So maksudnya dekat sini 7 lah. Okay, parallel side dia, summation of parallel side. Okay. So lepas tu darab dengan height dia. Height dia adalah negatif 5. Kita kena consider tau negative sign sebab work dia ada positif dan negatif. Tapi positif dan negatif tu bukanlah bermaksud direction dia. Dia hanya nak menunjukkan bahawa sistem awak tu loss energy ataupun gain energy sahaja. Okay. Negative 5. Okay. So bila kita calculate, kita akan dapat dekat sini 50. Okay. Tambah 35 bahagi 2. 17.5. Okay, so bila kita kira-kira, kita akan dapat 32.5 joule. Okay, so that is our answers. Okay, so awak kena tengok juga, kena alert juga dekat sini. Okay, tengok kadang-kadang dekat sini dia bagi kilonewton, dekat sini mungkin kadang-kadang dia bagi cm. So you need to convert everything in terms of dia punya SI unit lah. So maksudnya you kena jadikan dia 10 kuasa 3 kat sini. So dari kat sini mungkin akan dapat 10 kuasa negatif 2. So maksudnya 10 kat sini adalah bersamaan dengan 10 darab 10 kuasa 3. So you need to be very careful. Okay. Alright. So tapi kes kita tak ada kan. So dia guna SI unit terus. So tak ada masalah lah. Okay. So tapi saya ingatkan awak kena berhati-hati dengan dia punya SI unit dekat paksi tu. Okay. Alright, so settle 32.5. Okay, so baru dapat work. Okay, so sekarang kita boleh apply work energy theorem. Okay, untuk kita dapatkan speed. Okay. Alright, so K final minus K initial is equal to work. So work kita dah ada. Okay, work kita dah ada. Oh, sorry. Initial. Okay, work kita dah ada. So iaitu 32.5. So, apa yang kita boleh cancel? Ada tak boleh cancel? Okay. Starting velocity kita adalah 10 meter per second. So, maksudnya tak boleh cancel lah. So, maksudnya key final kita nak cari kan? Okay, sebab apa? Speed at S is equal to 10. So, kalau kita tengok daripada graf ni, S is equal to 10 adalah dekat final point kita. Okay, so maksudnya kita nak cari V final lah. Okay. Okay. So, K final minus 1/2 mass dah diberi kan, iaitu 2 kg. Oh, tadi mass pun kita boleh masuk siap-siap lah. Okay, so ini 2. So initial velocity pun dah diberi, okay, iaitu 10 meter per second. So S is equal to 0, maksudnya dekat starting point awak. So meaning this is your initial velocity lah. Okay, so 10 square. Okay, so bila kita kira-kira, kita akan dapat velocity kita bersamaan dengan 11.5 meter per second. Okay, so that is our final velocity. So settle. So cara dia macam tu lah. Okay, so daripada graf kita boleh dapatkan work. So kita boleh kaitkan dengan work energy theorem if the question ask us to find velocity. Ingat velocity ni, cara nak cari velocity dalam tajuk work energy ni, okay, ada dua cara, iaitu sama ada conservation of energy, iaitu summation of E initial is equal to E final, ataupun you boleh gunakan work energy theorem macam ni. Okay. Alright,
So settle yang itu. So next we want to find the kinetic energy of the object at S is equal to 6 meter. Okay, so tengok dalam ni. Okay, so kita bolehlah study berkenaan dengan area under this part only. And then kita kaitkan dengan velocity at this point. Okay, so kita boleh kira work dia dulu. Okay, work is equal to area under the graph. F versus S graph. Okay, between 0 to 6 lah sebab maksimum displacement dia adalah 6. Okay, so maksudnya kita kira 1/2. Okay, area dia tadi 4 tambah 6. 10. Okay, darab dengan height kita adalah 10 untuk area ini. Okay. So 10. Okay, so area untuk itu kita dapat 50 joule. Okay, so bila dah dapat area, kita bolehlah kaitkan dengan work energy theorem. Okay, so K final minus K initial. Okay, so sekarang ni work kita dah ada. So K final 1/2 MV. M dah ada kan 2 V final. So sekarang V final kita adalah dekat S is equal to 6 meter. Okay, so maksudnya our V initial still samalah iaitu dekat 0. S is equal to 0 dan dah diberi pun velocity dia yang ini. Okay, so kita boleh pakai je balik. Okay, so M2 initial velocity adalah 10. Okay, so bila kita calculate, okay, kita akan dapatlah total kinetic energy. Oh sorry, dia nak kinetic energy. So maksudnya kita tak perlu cari V ke apa. Okay, so kita biarkan dia je sebagai KF. Okay, so KF. Okay, sebab dia minta kinetic energy. Okay, so maksudnya KF is equal to 50 tambah dengan 20 bagi kejap. 100. Okay, so nanti kita akan dapat 150 joule. So that is our kinetic energy final. So ingat, kalau dia minta kinetic energy je, kita tak perlu tukarkan, tak perlu pecahkan equation tu kepada MV. So nanti awak hanya perlu cari ini sahajalah maksudnya. Okay, alright, settle. Senang kan kalau graph ni sangat senang. Okay, so yang penting awak kena faham lah cara untuk cari work done tu macam mana based on dia punya situation. Okay, alright, so settle. So next we look at power. Okay, so power kita ada dua equation. Okay, iaitu kejap ya, saya buka nota untuk lecture. Kita revise sikit. Okay, jap. Okay, so power. Kita tengok sikit nota kuliah. Okay, ni bahagian power lah. Tajuk last sekali, subtopik last sekali. Okay, so power is defined as the rate of work done. Okay, so maksudnya dia adalah formula dia. Kalau rate ni awak nampak mestilah, kalau formula mestilah dia bahagi dengan time. Okay, maksud dia. Okay, so work done. So maksudnya work bahagi dengan time lah. Okay, so power terbagi kepada dua terms. Satu average power, satu lagi instantaneous power. Konsep yang sama macam acceleration, average acceleration, instantaneous acceleration. Okay, so kalau average ni meaning is interested to study about the power of the system throughout the system. Maksudnya sistem tu secara keseluruhannya lah. Okay, so maksudnya delta W over delta T, ataupun kalau nak nampak dia adalah work final minus work initial lah. Okay, minus T final minus T initial. Okay, tapi suka saya ingatkan ke awak, power ni adalah scalar quantity. Okay, so maksudnya biasanya value dia sentiasa positif. Okay, begitu juga dengan work. Work pun adalah scalar quantity. Okay, so maksudnya contoh kalau work tu you kira you dapat negatif. Okay, so maksudnya adalah
the system lost energy. Okay, tapi kalau untuk kita kira power, sekarang kita menggunakan work kan. So maksudnya bahagian work ni kita sentiasa letak value yang positif lah. Sebab apa? Sebab P average power adalah scalar quantity. So dia tak akan ada negatif dan juga positif. Okay. So itu antara konsep penting lah. Okay. So itu untuk average. Kalau untuk instantaneous, meaning that it interested to study about your power at certain instant or at a particular time, what is the power of the system? Macam tu. Okay. So kalau dia buat macam tu, so itu adalah bermaksud dia nak instantaneous power lah. Okay. So it's equal to the change of work within that particular moment bahagi dengan the particular time. Okay. So maksudnya kita boleh differentiatekan kat sini. Okay. Work, masukkan formula dia iaitu F dot S. Okay, so untuk kes kita, force kita sentiasa constant. So maksudnya force kita tu sentiasa acting on the system daripada awal ke akhir. Okay, so maksudnya it's a constant force. Okay, yang berubah-ubah sekarang ni adalah S. Okay, sebab apa? Sebab kalau kita kenakan force in the system, sistem tersebut akan ada motion. Okay, so maksudnya dia akan ada motion at as the time goes by, dia akan ada motion lah. So maksudnya yang berubah dengan masa adalah displacement. So sebab tu kita kena differentiatekan displacement dengan time. Okay. So bila kita nampak kat sini ds over dt. So it's also equal to formula V kan, iaitu the change of displacement over t. Okay. So maksudnya dia sama dengan V. So F dot V. So formula dia akan jadi F V cos theta. So ingat power is a scalar quantity. Sebab tu dia adalah dot product. Okay. Bila dot product dia adalah bersamaan dengan scalar product. So maksudnya hasil darab di antara F dan V akan menghasilkan scalar quantity lah, iaitu power. Okay. Alright, so since energy is also, work is also equal to energy, okay, so kita boleh juga menggunakan equation ini untuk power average. Okay, so tadi power average, kita ada the change of work over the change of time. Okay, so since saya cakap konsep work, it's also equal to energy, sebab dua-dua menggunakan unit joules, okay, so maksudnya kita boleh juga menggunakan equation ini. Okay, alright, okay, so SI unit for power, it's kalau kita derive daripada equation work tadi, joules per second lah. Okay, ataupun you juga boleh gunakan dengan dia punya SI unit yang biasa yang kita dengar untuk power, iaitu watt. Okay, so for practical purpose. Okay, so untuk power yang kita supply dekat tempat yang tak berapa tinggi dia punya amount power, kita akan menggunakan konsep watt. Okay, unit watt, sorry. Okay, for industrial usage, contoh kilang ataupun transformers, okay. So kita akan menggunakan unit yang lebih besar lah, iaitu horsepower. Okay, so lebih sesuai untuk dia. Okay, so you kena ingat, 1 horsepower bersamaan dengan 746 watt. Okay, so dia akan ada unit conversion lah, HP nak ke watt. So maksudnya daripada HP nak ke watt, you kenalah darab 746. So daripada watt nak ke HP, you kenalah bahagi dengan 746. Okay, so itu dah dia punya unit conversion lah. So you kena ingat, 746 ni takkan ada dalam you punya constant sheet dalam exam. Okay, so dia, you kena ingat lah. Okay, so you kena ingat 1 horsepower sama dengan 746 watt. Okay, alright. So itu saja saya rasa untuk power. So next we move to our question. Alright, so first question. Okay, a stationary car of mass 1000 kg starts to accelerate at a constant rate. It reaches a speed of 10 meter per second in 8 seconds. Determine the work done on the car in this time interval. Okay, so sekarang kita ada speed. Okay, so lepas tu ini initial speed. Okay, lepas tu kita ada mass. Okay, lepas tu kita ada okay, dia minta work done. Okay, so work, ingat work kita ada work, formula kita ada banyak, iaitu Fs cos theta ada, ataupun work is also equal to the change of kinetic energy. Okay, kita tak boleh guna change of a negative U tu, delta U. Sebab apa? Sebab yang negative delta U ini hanyalah untuk weight saja, iaitu untuk force weight. Okay, so sekarang we are dealing with a motion, so maksudnya sama ada untuk guna equation pertama atau equation kedua. Okay. Okay, so saya rasa yang sesuai sekarang ni, kita tak ada displacement kan? Okay, kita tak ada displacement. So kita bolehlah gunakan work energy theorem lah. So work is equal to the change of kinetic energy. Okay, K final minus dengan K initial.
Okay, so 1/2 mv square minus 1/2 mu square. So initially it's in stationary state. So meaning our initial velocity will be 0. Okay. So work is equal to 1/2. Mass dah ada 1000 kg. Okay, lepas tu final velocity is equal to 10. Okay, so bila kita kira, kita akan dapat work kita bersamaan dengan 50. Sekejap. 50,000. Okay, 50,000 joules. Okay, ataupun you nak sama jenis, guna prefixes pun boleh, iaitu 50 kilojoules. Okay, boleh juga. Okay, so macam tu. Okay, so ingat work ada dua equation, so you boleh study information apa yang kita ada dalam question kita. So kalau kita tak ada displacement, kita boleh guna equation kedua. So kalau kita ada displacement dengan force, constant force, okay, so maksudnya kita bolehlah guna equation pertama. Okay, so equation yang ketiga yang ini, dia hanya untuk force weight sahaja. Ataupun kalau contoh normal force tu sama dengan weight, so kita boleh guna juga equation ketiga. Okay. Yang penting magnitude force tu kena sama dengan magnitude weight, barulah valid untuk kita apply equation yang inilah. Okay, so lepas tu dia minta average power produced by the car. So average power, formula dia adalah change of work bahagi dengan change of time. Okay, so sekarang ni, okay, alright. So work final minus work initial lah dia punya equation. Okay, so change of time kita dah ada iaitu 8 second. Okay, so itu adalah change of time kita. Sekejap, contohlah saya masukkan. Okay, work initial tak adalah sebab it's starting from stationary. So maksudnya dia tak buat kerja pun langsung mula-mula. Okay, so ni kosong. So T initial pun sama dengan kosong lah sebab it's a starting point dia. Okay, so yang tinggal adalah work final yang kita dah kira dekat atas tu lah. Okay, bahagi dengan T final tadi dia dah bagi iaitu selama 8 second. Okay, so sama dengan berapa? Okay, saya dapat 6,250 watt. Okay, ataupun you nak buat 6.25 kilowatt pun boleh. Okay, tak ada masalah. Okay, settle. So lepas tu next we have a person of mass 50 kg runs 200 meter up a straight incline at an angle of 20 degree in 50 seconds. So determine the work done. So now we have apa tu? Kita ada M ni displacement. Okay, lepas tu kita ada theta and then kita ada masa. Okay, so apa yang you boleh buat dekat sini? Ada dua cara untuk you study berkenaan dengan work. Okay, so first method pertama adalah, okay, ingat work kita ada 3 equation. F as cos theta ataupun work is also equal to the change of kinetic energy ataupun last sekali adalah the negative change of U. Okay, so kita tengok. Okay, so sekarang ni kita tak tahu force kita ni melibatkan kinetic energy ataupun potential energy. So method pertama, okay, first, okay, kita boleh menggunakan equation yang pertama iaitu work is equal to F as cos theta. Okay, F as cos theta. Okay, tapi okay, kita kena tahulah force acting, total force acting on the system tu apa. Okay, so contoh sekarang ni dia minta work done sahaja. So maksudnya dia tak minta work done by the weight ke, work done by the normal force ke, tak minta. So meaning dia nak minta work done by the system in total. So maksudnya dia nak work net lah kat sini. Okay, so bila dia nak work net kat situ, force dekat sini pun kenalah awak tahu, kenalah force net. Okay, as cos theta. Okay, so tugas kita sekarang kita kena draw free body diagram lah. Okay, so kita kena tahu that person is okay, moving upward, okay, at an inclined surface. Okay, so maksudnya it's run upward lah kan, so straight ke atas ni adalah motion dia. Okay, so apa yang ada, force apa yang ada dekat person tersebut adalah first kita ada weight. Okay, so lepas tu mestilah kita ada normal. Okay, lepas tu kita tak ada tension, kita tak ada external force. Dan juga friction pun tak ada sebab dia tak cakap apa-apa berkenaan dengan friction. So we assume this surface is a smooth surface lah. So maksudnya dalam sistem kita ada dua force sahaja. Okay, so sekarang ni, okay, total force acting on the system. Okay, kita nak cari total force. Okay, so summation of F in terms of Y component.
So apa yang kita perlu cari dekat sini adalah F yang magnitude tau. So maksudnya F resultant, F net tu adalah F resultant is equal to the surd of F in Y component square tambah F in X component square. Itu adalah F net. Okay, the magnitude of all the forces acting on the system. So kita kena tengok summation of Fy kita. Okay, so motion kita sekarang ni hanya melibatkan X component kan. Okay, sebab apa? Sebab ni adalah X component. Okay, ni adalah X component and then this is our Y component lah. Okay. Okay, so sekarang motion kita melibatkan X component. Okay, so sekarang summation of Fy kita adalah bersamaan dengan 0 because there is no motion in Y component. So sama dengan kosong. Okay, so maksudnya dekat sini, apa yang awak boleh tahu, total force in Y component adalah bersamaan dengan kosong. Awak dah tak perlu cari dah. Okay, so lepas tu kita bergerak ke Fx. So Fx kita ada motion kan, so maksudnya kita kena buat F is equal to ma lah. Sekejap, saya ketepikan sikit. Okay, F is equal to MA in term of X component. So bila kita tengok, bila kita resolvekan kita punya sistem, in X component there is only one forces acting on the system, iaitu W in term of X component. Okay, yang ini akan jadi W in term of Y lah. Okay, so W in terms of X component. Okay, so maksudnya dekat situ adalah summation of Fx, sorry. Okay, summation Fx ada motion. Okay, so maksudnya ada Fx lah. Okay, so in X component, total force kita adalah bersamaan dengan weight in terms of X component. So ini adalah theta. So theta dah diberi kan iaitu 20 degree. So sama saja dekat situ. So kita kena resolve lah mg sin theta. Okay, so mg dah diberi iaitu 59.81 sin theta ia adalah 20. Okay, so bila kita kira-kira, kita akan dapatlah summation of Fx kita bersamaan dengan berapa tu? Sekejap saya kira. Satu enam tujuh. 76. Okay, so itu adalah saya punya summation of forces acting in X component dan summation of forces acting in Y component saya tak perlu cari dah sebab there is no motion, so maksudnya kosonglah force acting on Y component. Okay, so bila kita tengok X kita ada motion, so maksudnya dia ada force lah dekat sini. So kita kena cari apakah force tersebut. Okay, so kita masukkan dekat sini. Okay, so ini kosong. So force tadi adalah 16.7.76. Okay, so dia negatif kan, dia ke kiri kan weight tu. Okay, so dia negatif. Okay, so negatif square lah. So dia akan jadi positif juga nanti. Okay, so jawapan dia force net dia adalah 167.76 jugalah kan. Okay. Ni adalah force net. Okay. So that is our force net. Okay. So sekarang barulah kita boleh masukkan dalam equation. Kita, okay, work net is equal to force net iaitu 167.76. Okay, darab dengan displacement kita adalah berapa displacement? 200. Okay, lepas tu cos theta. Theta adalah the angle between our force, net force tadi dengan kita punya motion. Okay, so force kita, kalau tengok tadi direction of force weight in terms of X component kita ini adalah direction dia ke kiri. Tapi motion kita ke kanan. Okay, so maksudnya the angle between them adalah 180. Okay. So 180. So bila kita kira-kira kita akan dapat negatif berapa? 167. 33.552 joules. Okay, so this is work net. Settle. Okay, ataupun awak nak buat negatif 33.55 kilojoules. Boleh juga. Okay, so itu method pertama. Okay, so sekarang ni bila awak dapati bahawa total force acting on our system adalah hanyalah datang daripada weight kan, betul tak? Kalau bila awak resolve macam ni kan, cari magnitude force. Okay, so bila awak tengok kat sini, Fy kosong. So yang ada dekat Fx adalah weight sahaja. So maksudnya satu lagi equation yang valid yang awak guna adalah method yang kedua ini. Okay, iaitu
equation yang ketiga, iaitu work is equal to negative change of U. Sebab apa? Sebab net force acting on our system adalah weight. So maksudnya kat sini adalah kita boleh carilah work done due to the weight. Okay, so bila work done due to the weight, so kita bolehlah gunakan equation yang gravitational potential energy ni. Okay, so work is equal to negative mgh final minus mgh initial. Okay, so negative mgh apa m dia 50.981. Okay, H final, so kita kena resolve lah. Kita kena cari dia punya H. Okay, so tadi dia punya hypotenuse, okay, yang ini 200. Okay, so kita kena cari yang ini. Yang ini theta dia adalah 20. Okay, so kita boleh gunakan formula sin theta 20 is equal to H bahagi dengan 200. Okay, so our H here is equal to 68.4. Okay. Lepas tu H initial kosong lah. Okay, kosong. Letak ni sekejap saya kira dulu. Okay, betul. Okay, so jadilah jawapan yang sama iaitu negatif 33552.2 saya dapat joules. Okay, so kalau kita nak jadikan dia 33.55 pun boleh kilojoule. Okay, so nampak dia ada dua method. Okay, as long as untuk method yang kedua ni, equation ketiga ya ni, work equal to the change of potential energy ni sangat special. Okay, you kena tahu bahawa kalau dalam sistem awak tu, the net force acting on the system, maksudnya the total force acting on the system is only contributed by weight, barulah kita boleh guna equation ini. Okay, iaitu work done due to the gravity force. Okay, so selain daripada tu, you tak boleh guna equation inilah. Okay, alright, settle. Alright, so next we have average power of the persons. Okay, so maksudnya P average is equal to delta work over delta T. Okay, so macam saya cakap tadi, walaupun work kita adalah negatif, okay, tapi untuk kita kira power, kita ambil yang value positif saja. Sebab apa? Sebab pada asalnya work kita ni pun adalah scalar quantity. Negatif ini hanya menunjukkan bahawa sistem kita tu lost energy. So there is nothing to do with direction. Okay, so maksudnya kita ambil je lah value positif. Lagipun power kita tak akan ada value negatif lah. Okay, kalau ada value negatif tu maksudnya sistem kita tu less efficient. Tapi dari segi soalan sekarang ni, dia tak minta pun sama ada power, sistem awak tu efficient ke tidak. Okay, so maksudnya dari segi work tu kita tak perlu letak negatif lah. Okay, so bahagi dengan time. Time dah diberi kan, tadi dia kata kat situ that person run up the inclined surface within 50 second. Okay, so maksudnya masukkan 50 second. Okay, so bila kita kira, saya dapat dekat sini bersamaan dengan 0.67 kilowatts. Ingat power unit dia adalah watt. Okay, settle. Okay, so last question. Is it last question? Okay, not really. Okay, so an object is exerted by a force. It then moves along a straight line. Figure above shows how the magnitude of the force varies with displacement S of the object. Time taken to travel from S is equal to 0 to S is equal to 2 meter is equal to 1.5 seconds. So maksudnya daripada sini ke sini ada 1.5 second. Okay. And for S2 to S4 lagi 2 second kat sini. Okay, masa yang diambil. So determine the average power received by the object when it moves from S is equal to 0 to S is equal to 2 meter. So dia nak minta average power. So bila awak tengok, awak dapat graf F versus S. So maksudnya area under the graph, under F versus S is equal to work. Okay, work done by the object lah when it moving from kosong to 4 meter. So lepas tu kita kena tengok unit dia. Okay, so tak ada prefixes, so tak apa, tak ada masalah. Okay, so kalau ada prefixes maksudnya kilonewton. So maksudnya dekat sini dia akan jadi 5 darab 10 kuasa 3 lah. So itu yang jangan lupa. Tapi sekarang kita tak ada kan, so tak perlu. Okay, so sekarang dia minta power between S to 2. So power average, formula kita adalah delta work over T.
Okay, so maksudnya kita kena cari work ni sama dengan berapa dulu. So kita study lah work di antara 0 ke 2 meter tu sama dengan berapa. Okay, so dengan cara kita kira area lah. So area between S equal to 0 to S is equal to 2, it's equal to work. Okay, so kita kira, so work is equal to 1 per 2 darab dengan, dari segitiga. Okay, so 2 darab dengan ketinggian 5. Okay, so bersamaan dengan 5 joules. 5 darab 10, okay 5 joules. Okay, so this is work. So bila dah dapat work, okay, so kita bolehlah masukkan dekat P average. So work, change of work. So work final minus work initial. Okay, bahagi dengan T final minus T initial. Okay, so bila kita kira-kira, so work final kita dapat 5, iaitu work dekat total work dia lah, iaitu dekat 2 meter. Okay, work initial, dia tidak bergerak lagi kan, so maksudnya kita tak ada work initial at initial point. So T final dia adalah 1.5, okay, dekat sini 1.5 kan. Okay, so yang ini kosong. T initial. So bila kita kira, kita akan dapat 5 bahagi dengan 1.5, dapat 3.3 watt. Okay, that is the answers. Okay, ini answers untuk work, ini answers untuk P average. Okay, 3.3 watt. Okay, alright. Okay, so next dia minta pula di antara displacement S is equal to 2 dengan S is equal to 4. So we focus dekat situ je lah. So kita kira lah area ini. So nanti kita akan dapat work done dulu. Okay, so area sama dengan work. Okay, so work it's equal to area dia rectangle kan. So maksudnya 2 darab 5 lah. 2 darab 5. So bersamaan dengan 10 joules. So that is our work. Okay, so bila dah dapat work, kita bolehlah kira P average is equal to the change of work bahagi dengan the change of time. Okay, so kalau you nak masukkan terus work ni pun boleh, tak ada masalah. Okay, tak payah kira initial ke apa ke pun boleh. Okay, so bahagi dengan time. Time kita tadi between 2 dengan 4 kita ada 2 second. Okay, so bersamaan dengan 5 watt. So itu adalah P average. Okay, so yang atas ni pun you tak nak kira delta-delta ni pun boleh, kita terus masukkan work yang you dapat dekat 2 meter tu, total work done je. Okay, so itulah yang menggambarkan the change of work. Okay, total work done dekat situ. Okay, so sama juga konsep dengan sini lah. Okay, alright, so sama dengan 5 Newton. Okay, so between S 0 to 4, so maksudnya the whole system. So maksudnya kita kena kira area kesemua ni lah. Okay, dengan area trapezium. Okay, so maksudnya area sama dengan, area sama dengan work. So work is equal to 1 per 2 darab dengan parallel side dia adalah 4 tambah 2, 6. Darab dengan height dia adalah 5. Okay, so work kita dekat sini dapat okey, sekejap kenapa dia tak sama area dia? 1 per 2, 4. Empat tambah okay, area dia lain. Okay, so sepatutnya apa yang awak buat, dia ada, saya rasa question ni ada kesalahan sikit kot dari segi dia bagi value. Okay, sepatutnya awak boleh kira area of the trapezium terus, dia akan dapat work yang sama dengan work pertama, total work 1 tambah work kedua, iaitu work daripada question pertama tambah work question kedua. Sepatutnya, iaitu contoh tadi work question pertama kita ada 5 joules. Okay, betul lah. Okay, betul lah. Okay, ni ada 15 joules. Okay, sama ada awak nak guna area ataupun awak nak tambah lagi, nak tambah saja work yang awak dah buat daripada atas kan, iaitu work pertama tadi dia ada 5 joules,
Yang ini dia ada berapa tadi? 10 joule. So dapat yang samalah. Okay, 15 joule. Okay, dua-dua boleh buat. Okay, so sama ada you nak kira area trapezium ataupun you nak tambah secara individually daripada calculation yang you dah buat. Okay, so dah dapat work. So barulah kita boleh kira power dia. Okay, so power average is equal to delta work over delta T. Okay, so kita masukkan total work kita sepanjang 0 ke 4 tu adalah 15. Okay, so bahagi dengan time taken untuk total ni adalah 2 tambah 1.5 iaitu 3.5. Okay, so 15 bagi 3.5 bersamaan dengan 4.3 watt. Okay, so this is our power average for the whole system. Okay, masa keseluruhan lah. Okay, so settle. Alright. So, ingat area sama ada awak nak guna area of the trapezium boleh ataupun awak nak sum up all the work that you have calculate from the previous question pun boleh. Okay, yang penting menggambarkan area keseluruhan. Sebab apa? Sebab masa kita dia nak minta daripada awal ke akhir iaitu 0 ke 4. Okay, so last kali, a car with a power 100 kilowatt produce a constant force 500 Newton. Okay, calculate the velocity of the car. Okay, so equation tadi P pun kita ada F darab V kan. Okay, so kita boleh masukkan sajalah. So force dah ada, dah diberi iaitu berapa tu force dia? 500 Newton. Dia nak velocity, sorry. Dia nak velocity. So V is equal to P bahagi dengan F. So power kita dah ada 100 darab 10 kuasa 3. Okay, and then force dah diberi 500. Okay, so velocity kita bersamaan dengan okay, 200 okay, meter per second. Okay, siap. Okay, so that is all. Okay, so senang saja. Okay. Alright, so I think that's all for this video. Okay, I hope you can complete your tutorials books. Okay, so thank you very much.